warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi atmim bil khair. Mari sama-sama kita mulakan majlis kita dengan membaca umul kitab. Mudah-mudahan dirahmati oleh Allah SWT. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil warzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin ya arhamar rahimin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma zidna ilman nafi'a wa alhiqna bis salihin. Allahumma ja'alna minal المتقين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون احسنه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yang dimuliakan Tuan Imam, ahli tan kuasa surau, tuan-tuan, puan-puan sina jamaah yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah SWT. InsyaAllah dengan izinnya kita sambung hikam kita pada pagi ini. Hikam yang ke-236. Tajuknya Hakikat Cinta kepada Allah. Jadi macam mana kalau kata kita, saya cinta kepada Allah, kasih kepada Allah, macam mana? Apa tandanya? Amboi, tu dia cinta sejati. Macam mana cinta kepada Allah? Itu nak dihuraikan tu, ya. Jadi mengenai hakikat cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala menurut pandangan hakikat hikmah tauhid dan tasawuf, macam mana? Sebagaimana telah diungkapkan oleh Maulana Imam Ibnu Athaillah As-Skandari dalam kalam hikmah beliau yang ke-236 sebagai berikut. Cinta pada Allah tu macam mana? Laisal muhibbu allazi yarju min mahbubihi iwada aw yatlubu minhu gharada fa innal muhibba may yabzulu laka laisal muhibbu man tabzulu lahu. Itu dia punya takrif kasih cinta pada Allah tu. Kata Ibnu Athaillah, orang yang begitu sangat cintanya kepada Allah bukanlah orang yang mengharapkan balasan sesuatu daripada pihak yang dicintainya. Dia tidak minta apa-apa pada Allah. Tu orang cinta, buat laksana yang disuruh, tinggalkan yang dilarang, dia tak minta apa-apa. Itu tanda cinta kepada Allah. Atau dia menuntut sesuatu maksud daripada pihak yang ia cintai, dia tak tuntut, tak minta apa-apa. Nak pahala pun tidak, nak surga pun tidak. Dia bagi, tak bagi. Macam tu, itu betul-betul cinta. Kalau nak, aku sembahyang ni nak surga, itu nak untung diri sendiri tu. Itu belum lagi cinta. Kata ulama ni full cinta, belum penuh lagi cintanya tu. Pasal dia minta balasan. Jadi orang yang betul-betul cinta kepada Allah, dia tak minta sesuatu kepada Allah,
dan dia tak ada menuntut sesuatu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kewajipan dia sebagai hamba. Allah suruh dia buat. Allah larang dia jangan buat, dia jangan buat. Itu tanda cinta sejati. Allahu Akbar. Kerana orang yang begitu sangat cintanya itu ialah orang yang memberi buat anda. Sebab orang yang dicintai itu dia sentiasa memberi pada kita. Nikmat kurnia diberinya setiap detik, setiap masa. Tak payah kita minta-minta, dia tahu. Allah tahu keperluan kita. Bukanlah orang yang begitu sangat cintanya itu merupakan orang yang di mana anda memberi buatnya. Jadi kita tak payah bagi pada dia, dia selalu bagi pada kita. Allahu Akbar. Itu terjemahan ungkapan Ibnu Athaillah. Kemudian ulama ni menghurai, ada contoh-contoh bagus, ya. Kita kiaslah contohnya yang akan diberikan oleh ulama ni. Kalam hikmah ini sepintas lalu sulit juga menangkapnya apabila tidak kita berikan penjelasan sebagai berikut. Jadi tuan-tuan, nak diringkaskan tu maknanya keikhlasan cintanya tu macam itulah. Kalau mengharap lagi, nak meminta lagi, itu belum lagi ikhlas sepenuhnya cinta kita tu. Belum sejati lagi. Baik, huraian yang pertama, apabila cinta dapat dilukiskan melalui huruf. Cinta tak boleh dilukis melalui huruf. Kalau dapatlah dilukis melalui huruf, melalui tulisan dan melalui maksud-maksud tertentu, pada hakikatnya itu tidak dapat dikatakan cinta ataupun mahabbah. Dalam bahasa Arab, cinta itu mahabbah. Saya cinta padamu, ditulis, diungkap, bukan, itu bukan. Itu dia kata, apabila cinta dapat dilukiskan melalui huruf, dapat dituliskan dan dapat diungkapkan melalui maksud-maksud tertentu, pada hakikatnya itu tidak dapat dikatakan cinta atau mahabbah. Khasnya kepada Allah SWT. Kerana cinta yang demikian adalah cinta yang dapat dibuat. Cinta tak dapat dibuat. Dia lahir daripada hati yang tulus ikhlas. Demi untuk sampai kepada tujuan yang dikehendaki, cinta sejati, cinta yang sebenarnya. Kerana itu, barang siapa yang mencintai seorang supaya seorang itu memberikan sesuatu kepadanya atau menolak sesuatu yang tidak baik daripada yang mencintai, kalau dia naklah, bagilah aku, hadiahkanlah aku, itu belum lagi cinta tu. Dia nak untung diri dia sendiri saja. Ataupun tolonglah selamatkan aku, hindarkan aku daripada itu dan sebagainya. Itu bukan cinta kepada yang dicintai. Itu namanya cinta pada diri sendiri. Sebab nak senang, selamatkan aku, itu bukan cinta kepada yang dicintai. Cuba termenung, betul tak tu? Itu namanya cinta pada diri sendiri, bukan cinta kepada Allah tu. Sebab nak minta dari Allah, nak selamatkan ya Allah, maknanya itu untuk keuntungan diri sendiri. Berarti orang yang mencintai itu adalah mencintai dirinya sendiri. Sebab dia nak untung diri sendiri, dia nak senang, dia nak selamat diri dia, bukan cinta kepada yang dicintai. Tu kalau dengan Allah, cuba kalau kita analogi dengan sama-sama kita. Dek, aku sayang padamu, dek, tapi bagilah duit ke aku. Itu bukan sayang pada adik itu sayang pada diri sendiri. Misal, ini pelasapah juga ya. Nak tahu hakikat yang sebenar, ini main hakikat, bukan main kata-kata. Main kata-kata, main ungkapan, banyak boleh diatur, banyak boleh disusun.
gunung ku daki, lurah ku turuni, laut api ku renangi. Oi, itu boleh, tapi betul ke cinta tu? Allahu Akbar. Jadi kalau dia minta sesuatu daripada orang yang dicintai, kalau kita buat sembahyang minta pahala, buat puasa minta surga, itu bukan cinta kepada yang dicintai. Itu cinta pada diri sendiri sebab nak keuntungan. Ataupun kita mohon, ya, menolak kesusahan kita untuk supaya kita senang, ya, itu bukan cinta kepada yang dicintai. Kalau Allah, bukan cinta pada Allah, itu cinta pada diri sendiri. Bukan mencintai orang yang dicintai, itu bukan. Kerana kalau bukanlah sesuatu yang dituju oleh dirinya sendiri, tidak ada cinta itu. Tapi dia ada udang sebalik batu. Maka pastilah dia tidak akan mencintai orang yang dicintainya itu. Kalau tak ada keuntungan pada dia, dia tak cinta. Maksudnya kalau Allah tak selamatkan dia, dia tak sayanglah dengan Allah tu. Kalau Allah tak bagi dia, maka dia tak sayanglah dengan Allah tu. Dia sayang dengan dirinya sendiri sahaja. Kerana itulah hakikat cintai pada orang yang mencintai. Hakikat cinta kepada orang yang mencintai adalah memberikan keseluruhan yang ada pada dirinya demi untuk mendapatkan kerelaan daripada pihak yang dicintainya. Dia berkorban apa saja. Tersanggup syahid. Kalau kita tengok gambar di YouTube dia, Allahu Akbar, Palestin tu lah, keluar anak-anak muda. Ada yang kita tengok tu, dia punya ketua tu pegang Quran, dicium Quran, baru berlepas. Allah. Itu dia tak minta apa-apa, ya, tapi dia berikan keseluruhannya, berkorban dia kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Itu baru cinta yang ikhlas, ya, adalah memberikan keseluruhan yang ada pada dirinya demi untuk mendapatkan kerelaan daripada pihak yang dicintai, supaya dapat keredaan Allah Subhanahu Wa Taala, tanpa ada sesuatu yang ia ingin capai. Dia bukan, Allah Akbar, bukan nak dapat untung, bukan nak dapat selamat, bukan nak apa, berupa sesuatu yang sifatnya lahiriah daripada pihak yang dia cintai. Keselamatan, ya, kebahagiaan, tak ada. Itu bukan berkorban ikhlas itu. Itu bukan cinta yang ikhlas tu. Kalau dia korban segala-galanya tu diberikan untuk orang yang dicintai, dia tak minta sedikit pun balasan apa-apa untuk dia. Tapi ingat, yang kita cinta itu Allah, bukan kekasih kita, bukan adik kita. Dia yang maha kaya, yang maha agung. Dia sentiasa memberi kepada kita. Jadi tak payah kita minta apa-apa, dia tahu. Adapun yang dia kata beramal saleh balasan surga, itu dari dia. Jadi kita jangan mengharap itu dengan kerja-kerja kita. Tu kalau mengikut tasawuf, tuan-tuan, tak ada lagi niat sembahyang nak pahala, tak ada lagi niat sembahyang tu nak surga, tak ada. Itu janji Allah, dia yang nak memberi. Kita jangan nak minta-minta, barulah keikhlasan tu wujud. Kalau masih lagi Allah. Jadi kalau tak dibagi, artinya tak nak sembahyang lah tu. Apa macam? Atau dia punya mantik. Kalau dalam tauhid, mantiknya macam tu. Pasal kita ada tujuan. Kalau tak diberi, tak naklah buat. Kita diberi ke tak diberi, itu sebagai hamba diperintah oleh Rabb kita, Tuhan kita, buat saja. Jangan tanya apa dapat. Macam tu ikhlasnya tu.
Jadi hikam ni tuan-tuan, bila saya semak daripada awal sampai akhir, sampai 270 ni, semuanya nak membangun keikhlasan, nak membina keikhlasan macam mana. Sampai pengertian cinta ni pun dihurai, sehingga tidak ada apa-apa lagi yang dimiliki olehnya. Semua disumbang, semua dikorban kepada yang dicintai. Jangan tanya dia apa dia dapat. Selain semuanya itu, ia serahkan kepada pihak yang ia cintai. Atau boleh dikatakan cinta sejati itu, bahawa yang mencintai adalah dibunuh oleh kecintaannya itu. Yang mencintai, kita ni sudah habis padam, dibunuh, kalau bahasa tasawuf, panak kita dengan orang yang dicintai. Kita panak, tenggelam kita dengan Allah yang kita cintai, barulah betul-betul cinta. Kalau kita rasa lagi ada lagi, aku nak itu, nak untung, itu belum cinta lagi. Itu sayang pada diri sendiri je. Jadi bahawa yang mencintai itu, kita inilah, adalah dibunuh oleh kecintaannya itu. Cintanya kepada Allah tu menenggelamkan dia. Kalau istilah tasawuf, dia panak, karam dia, tenggelam dia, bunuh dia, tak ada dia, kerana cinta yang begitu murni kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga tidak ada tujuannya selain daripada kerelaan daripada pihak yang dicintai. Ilahi maksudi waridaka matlubi, kata ungkapan ulama-ulama tasawuf. Ilahi maksudi waridaka matlubi, rida engkau saja yang aku nak. Misalnya, ini contoh, cuba kita kias misalnya, analogi kita yang sesama kita lah, itu kalau dengan Allah macam tu. Misalnya saja seperti yang diungkapkan oleh pengarang Aiqazul Himam fi Syarhil Hikam. Ada seorang ulama, dia mengarang kitab namanya Aiqazul Himam fi Syarhil Hikam. Dia juga mensyarahkan hikam tapi bahasa Arab, tentang contoh seorang laki-laki mencintai seorang wanita. Aku cinta kepadamu, kata lelaki itulah. Laki-laki itu berkata, aku betul-betul cinta padamu, wahai wanita. Wanita itu menjawab, betapa anda cinta kepada saya? Macam mana tanda bukti kamu cinta pada saya? Kata perempuan tu, padahal yang duduk di belakang anda itu adalah lebih baik. Kata perempuan, di belakang kamu tu ada lagi seorang perempuan yang lebih baik. Perempuan tu cakap, lelaki itu kata, aku cinta kepadamu. Kata perempuan tu, apa tanda kamu cinta kepada aku, sedangkan di belakang kamu ada seorang lagi perempuan yang lebih cantik lagi pada saya? Lelaki itu pun dia mendengar, si pria lelaki itu tadi pun memalingkan mukanya melihat wanita yang ada di belakangnya. Terus dia paling tengok wanita yang cantik. Cinta pada saya ke, cinta pada dia ke? Teruji tuan-tuan. Maksudnya kalau kita beramal sembahyang untuk Allah ke untuk lain ke? Kalau datang pengaruh dunia, ada. Nak jadi selebriti ke, nak apa ke? Itu tasawuf kena jaga tu. Kata dia, aku cinta padamu. Lelaki itu cakap pada seorang perempuan. Kata perempuan, apa tanda kamu cinta pada aku? Sedangkan di belakang kamu ada seorang perempuan yang lebih cantik. Dia pun menoleh ke belakang. Itu menyebutkan cinta pada perempuan tu. Dia dah berpaling ke sana. Keikhlasan sudah pecah. Kita begitu juga. Kenapa kamu sembahyang? Kerana Allah suruh. Tapi bila nak cari pujian, dah pergi ke situ pula tu. Digamit saja oleh dunia, dah hati kita pergi ke situ. Jadi cinta tu sudah rosak dah. Macam tu analoginya, ya. Contohnya, seorang lelaki mencintai wanita. Lelaki itu berkata, aku betul-betul cinta padamu. Wanita itu menjawab, betapa anda cinta kepada saya? Padahal yang duduk di belakang anda itu adalah lebih baik lagi. Ada perempuan lagi yang lebih baik di belakang kamu.
Kalau dia cinta pada perempuan yang dicakap tadi, dia tak menoleh-noleh, biar siapa ada dekat situ. Maknanya keikhlasan dia tu ada. Ini tak ikhlas. Mendengar itu, si pria lelaki tadi memalingkan mukanya melihat wanita yang ada di belakangnya. Maka setelah perempuan itu melihat bahawa pria itu memalingkan mukanya melihat wanita yang ada di belakangnya, dia berkata, "Anda ini adalah manusia yang tidak baik." Tak jujur, tak ikhlas, tak hakiki. Itu cakap saja. Tapi perbuatan, Allahu Akbar, itu analogi. Ya. Jadi anda mengatakan begitu cinta kepadaku, tetapi anda palingkan muka anda melihat kepada selainku. Macam itulah keikhlasan kita. Sedikit dia berubah di hati, tidak ikhlas. Itulah sebuah contoh. Dan apabila contoh ini kita kiaskan kepada hubungan cinta kita selaku hamba Allah kepada Tuhan Allah, Tuhan kita pencipta alam ini, yakni Allah SWT, juga demikianlah. Sikit saja berpaling dah pada Allah SWT. Digamit saja oleh dunia, keuntungan diri kita ke, keuntungan dunia ke, ada berubah. Jadi macam mana nak ikhlas? Subhanallah. Macam itulah. Jangkanya kalau betul-betul cinta pada perempuan tu, di belakang ada perempuan cantik, dia tidak akan toleh lagi dah. Engkau saja, lain tak ada. Tapi berbelah bagi, pecah. Tengok ke belakang. Kita mengatakan kepada diri kita dan kepada orang lain bahawa kita cinta kepada Allah SWT. Kita kata, aku cinta dengan Allah saja, aku kasih kepada Allah saja. Tetapi juga hati kita memalingkan cintanya pada sesuatu yang selain daripada Allah, apa macam, atau merasakan sesuatu selain dari Allah yang mempengaruhi hati kita. Hati kita sudah tertarik dengan lambaian-lambaian lain pada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini menunjukkan cinta kita kepada Allah tidak full, kata ulama ni, tetapi adalah tidak lebih daripada dakwaan semata-mata, ungkapan, kata-kata, tulisan, bahasa saja, tidak hakiki, atau tajuknya hakikat cinta kepada Allah. Baik, saya mendengar ungkapan kata-kata daripada Ustaz, siapa Johan Quran tu, Ustaz Qayyim, adik Qayyim. Kata wartawan Hijrah, TV Hijrah, Ustaz Qayyim, apa perasaan masa nak bertanding tu? Ada tak perasaan terasa nak menang ke, nak dapat hadiah ke? Ditanya oleh DJ lah kot, wartawan. Jadi Ustaz Qayyim kata, saya tak tergambar saya nak menang ke, saya kalah ke. Saya nak memperdengarkan bacaan saya yang cukup dengan tajwidnya, dengan taranumnya, supaya orang dengar minat dengan Quran. Tak ada tergambar sikit pun. Maknanya dia tak menoleh pada perempuan belakang yang cantik tadilah. Nak dapat nama ke, nak dapat Tuhan, tak ada. Dia membaiki bacaan supaya orang dengar ayat Allah, Quran tu dibaca dengan taranumnya, dengan apa semua, tertarik dengan Quran. Dapat kasih cinta dengan ayat-ayat Allah. Sedangkan kita kata adik Ustaz Qayyim, mata dia nampak tak? Subhanallah. Cuba ikuti program Ustaz Qayyim, dia jadi dalam akademik Al-Quran tu macam mana. Dia boleh ingat, walaupun dia tak nampak, dia boleh tahu 3 orang peserta tu, dia boleh, ni si fulan, ini si fulan, ini si fulan.
Subhanallah. Itu keikhlasan hati. Itulah Allah berilah dia Tuhan. Yang kita ikhlas pun dia sentiasa memberi. Tak payah minta, tak payah cakap. Kalau ya Allah, ya Tuhanku, aku nak jadi Johan. Nah, tak Johan itu. Misalnya lah, tak payah minta. Itu kurniaan Allah SWT. Jadi kalau kita kata aku cinta kepada Allah, cakap pada orang aku sayang kepada Allah, ya, hubbullah, ya, wallazina amanu asyaddu hubban lillah dalam Quran. Orang-orang yang beriman tu lebih hebat lagi cintanya daripada yang lain untuk mencintai Allah SWT. Asyaddu hubban lillah, kuat lagi cintanya daripada cinta yang lain kepada Allah SWT. Tetapi juga hati kita memalingkan cintanya pada sesuatu selain dari Allah, atau merasakan sesuatu selain dari Allah yang mempengaruhi hati kita, maka ini menunjukkan cinta kita kepada Allah itu tidak full, tidak penuh, tetapi adalah tidak lebih daripada dakwaan semata-mata. Atau ta'rif hakikat cinta kepada Allah, maknanya ikhlas itu. Yang kedua, ulama ni menguraikan, apabila kita begitu mencintai sesuatu, maka hendaklah jiwa raga kita itu kita berikan buat sesuatu itu. Jiwa raga serahkan pada Allah SWT. Keluar menentang Israel, mati, serah pada Allah SWT. Syahid, menang, Allah berikan kehidupan lagi. Tapi tak tahulah gambar yang ditunjukkan itu propaganda ke, saya pun tak tahu nak tengok. Ada dah tengok dekat YouTube, tentera mujahidin tu yang dibunuh oleh Israel, ditelanjangkan dia, semua disusun dia. Ada nampak kot ya? Azizi ada gambar tu kan. Wallahu a'lam lah. Tak apa, biarlah, itu tak takut. Serahkan pada Allah SWT. Ada tak tengok YouTube yang dibunuh oleh Israel tu, dan diletaknya setiap orang tu ada bendera Palestin, menunjukkan ini tentera perjuang Palestin. Ditembak oleh Israel, mati dia, dan dibugilkannya semua. Itu tak ada apa-apa, serah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Bila dah cinta pada Allah Subhanahu Wa Taala, baik, itulah apabila kita sudah begitu mencintai pada sesuatu. Kalau dengan Allah lah, maka hendaklah jiwa raga kita itu kita berikan buat sesuatu itu. Serahkan semua pada Allah SWT. Demikian pula kecintaan seorang kepada orang yang dia cintai, dia harus memberikan segala-galanya pada pihak yang dia cintai, dan bukanlah kebalikannya, bukan minta balasan daripada orang yang kita cintai. Korban untuk dia. Itu namanya cinta sejati. Demikianlah kecintaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak boleh dipalingkan kepada selain dari Allah. Jangan nak dicabang, jangan nak dikonakan lain pada Allah. Kerana itu apabila kita beribadah kerana mengharapkan surganya, berarti kita mencintai surga, bukan dengan Allah, dan bukan mencintai Allah. Sebab hakikat cinta kepada Allah hanya tertuju semata-mata kepada Allah, dan kita lupa kepada hal-hal yang lain selain daripada Allah, walaupun surga, walaupun pahala. Tak ada lagi dalam hati kita. Kalau ada, itu belum lagi ikhlas. Apakah itu merupakan keuntungan kita berupa pahala dari Allah? Jangan ada. Ataukah itu merupakan hajat-hajat kita kepada Allah SWT? Jangan. Jangan nak dikaitkan dengan apa-apa.
Kerja kita namanya pun ibadat. Apa makna ibadat? Ubudiyah kita dalam bahasa tasawuf, pengabdian diri kita kepada Allah. Kalau kita buat ada yang lain, itu bukan ibadat, bukan ubudiyah. Itu namanya perniagaan kita. Kita mau untung. Hidup kita nak untung. Bukan. Atau huraian, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Cuba buka tafsir. Apa makna liya'budun? Mengabdi diri kepada Allah. Apa makna mengabdi diri kepada Allah? Jangan nak cari untung. Kalau nak cari untung minta balasan, itu bukannya ubudiyah, itu namanya bisnes dalam hidup. Kita ni hamba. Allah suruh buat je lah. Cuba kita baiki keikhlasan kita. Buat dah. Dalam hikam ni tuan-tuan tak ada mengajak buat. Semua orang tahu dah buat. Tapi ikhlas ke tidak ikhlas itu? Ada sebuah contoh kejadian lagi yang telah terjadi pada seorang waliullah bernama Ibrahim bin Adham. Satu-satunya wali Allah yang berasal daripada istana. Dia tinggalkan istana tapi jadi wali Allah SWT. Beliau berkata, pada satu hari saya bermohon kepada Allah seraya saya mengucapkan, wahai Tuhanku, jika engkau telah memberikan kepada seorang daripada orang-orang yang cinta kepadamu ketentraman hati. Dia minta ketentraman hati saja. Sebelum bertemu denganmu, dia nak minta tenang hati dia. Tak payah minta. Itu kalau kita buat yang mengabdi, Allah akan berikan ketenangan. Jangan kita kaitkan pengabdian kita dengan ketenangan, dengan kesenangan hati, dengan ketentraman, lagilah dengan kekayaan, dengan murah rezeki dan sebagainya. Itu jangan. Allah tahu siapa kita. Itu jangan disebut, jangan ada dalam hati kita. Ya. Atau kalau ceramah umum tak baca kitab, tuan-tuan, gila ustaz ni. Tak nak kesenangan. Jangan. Kesenangan tu kan itu di tangan Allah semua. Dia tahu kita ni hamba dia. Tak payah nak cakap-cakap minta. Yang kita buat ni ketaatan kita sebagai hamba saja. Dia suruh buat je, jangan tanya apa dapat. Jika engkau telah memberikan kepada seseorang daripada orang-orang yang cinta kepadamu ketentraman hati, sebelum bertemu denganmu, kata Ibrahim bin Adham, maka engkau berikanlah pula kepadaku yang demikian ketentraman. Dia nak minta ketentraman daripada Allah. Kerana hatiku susah sedemikian rupa demi cintaku kepadamu. Biar aku tenang. Itu dia nak minta keuntungan pada diri. Ketentraman tu ada benda ke? Tak ada. Itu diminta kepada Allah SWT. Ibrahim bin Adham meneruskan katanya, bila dia mohon pada Allah begitu, setelah siang aku berdoa demikian, aku bermimpi. Bila malam dia bermimpi, seolah-olah aku diperintahkan Allah berdiri di hadapan Allah SWT. Dalam mimpinya, ulama-ulama tuan-tuan, dia tak dapat wahyu macam para nabi dan rasul, tapi Allah beri isyarat kadang-kadang dengan mimpi. Dia mimpi berdiri di hadapan Tuhan dan dia berkata kepadaku, wahai Ibrahim, seolah-olah Allah SWT berkata, dia Allah berkata kepadaku, kata Ibrahim, hai Ibrahim bin Adham, tidakkah engkau bermalu kepadaku? Engkau tak malu kepada aku bahawa engkau memohon kepada aku, minta sesuatu kepada aku, ketentraman, supaya hatimu tentram sebelum bertemu dengan aku. Apakah begitu orang yang sangat rindu hatinya akan dapat tentram? Itu ke yang kamu minta? Yang cinta kepada aku tiba-tiba minta ketentraman? Apakah begitu orang yang sangat rindu hatinya akan dapat tentram? Kalau rindu betul kepada aku, cinta betul pada aku, nak dapat tentram. Kalau tidak bertemu dengan yang dicintai. Jadi kalau bertemu baru tentram, kalau tak bertemu jadi tak tentram lah. Macam ada kait pula. Kalau bahasa Arab tu ada kait pula. Apakah orang yang begitu cinta hatinya akan dapat tenang?
tanpa bertemu dengan yang dirindukan. Jadi kalau tak bertemu boleh tenang ke? Pasal sebelum bertemu nak minta tenang, syaratnya bertemu. Ibrahim bin Adham menjawab, dalam mimpi itulah seolah-olah Allah tanya pada dia, wahai Tuhanku, kata Ibrahim, aku bingung. Kalau begitu macam mana aku nak betul-betul cinta kepadamu, dalam cinta terhadapmu? Maka aku tidak tahu, kata Ibrahim bin Adham, apa yang aku katakan tadi. Maksudnya minta maaf, minta ampun. Cakap aku begitu, kerana itu engkau ampunkanlah dosaku. Itu saja sudah satu kesalahan. Minta tenteram menjadi satu kesalahan. Engkau ajarkanlah aku, ya Allah, apa yang seharusnya aku mesti katakan. Maka dalam mimpi itu Tuhan menjawab, katakanlah olehmu, wahai Ibrahim bin Adham. Ini ulama orang sufi, tuan-tuan. Dia terus saja dapat isyarat, ya, dalam mimpi Allah mengajarkan, seolah-olahnya Allah ajarkan, Allahumma riddini bi qadaika wa sabbirni ala balaika wa auzi'ni syukra na'maika. Allahumma raddini bi qadaika wa sabbirni ala balaika wa auzi'ni syukra na'maika. Wahai Tuhan, engkau ridailah aku dengan keputusan-keputusanmu. Maksudnya serah pada Allah SWT. Tak payah nak cakap-cakap. Jadi engkau ridailah akan, ya, aku ni mohon pada Allah dengan keputusan-keputusanmu, ya Allah. Kamu tahu apa yang patut pada aku. Engkau sabarkanlah aku atas cubaan-cubaanmu. Kalau kamu uji aku ni, beri kesabaran saja. Dan engkau ilhamkanlah kepadaku untuk mensyukuri nikmat-nikmatmu. Kalau ada kebaikan, maka jadikanlah aku orang bersyukur. Kalau diuji, jadikanlah aku orang yang sabar. Dan jadikanlah aku orang reda dengan ketentuanmu. Itu yang patut diminta, kata Allah SWT dalam mimpi Ibrahim bin Adham. Jadi dia faham. Demikianlah kejadian mengenai cinta antara hamba dengan Tuhannya bagi diri Ibrahim bin Adham, seorang ulama tasawuf. Macam tu. Minta ketenteraman pun jangan. Apa-apa yang disuruh dia tu buat. Jangan minta apa-apa. Itu kira halus kecil tu. Minta tenteram jiwa. Taat saja, mengabdi diri kepada Allah SWT. Allah tahulah beri lebih pada tenteram itu, dia akan diberikan. Sebab dia pemberi, Rahman, Rahim, Ghani, Maha Kaya. Jadi jangan dikait-kaitkan pengabdian kita dengan apa-apa imbalan atau keuntungan untuk diri kita, jangan. Atau nak menggambarkan ikhlas. Jadi bila kita baca ni, mudah-mudahan kita baiki amal dah kita buat dah, tapi gerak hati kita macam mana. Baik, yang ketiga dapat dipaham. Itu dalam kitab Siapa Pegang, itu tulisannya kedua. Tadi dah kedua, ini yang ketiga, tambah lagi satu calit. Oleh sebab kitab kita ada tu dekat atas tu. Kalau nak tengok tu rujuk ada kitab. Yang ketiga, bagi orang-orang yang begitu mencintai pihak yang dicintai, maksudnya kalau kita cinta betul kepada Allah SWT, termasuk juga yang dicintai itu Allah Subhanahu Wa Taala, maka akan menemukan detik-detik atau saat-saat yang dianggap berbahaya. Jadi ada dua keadaan. Atau menemukan perasaan-perasaan halus. Jaga juga bila kita cinta kepada Allah SWT, dah sepenuhnya seikhlasnya, akan dapat dua keadaan. Kadang-kadang perasaan yang halus, yang sewaktu-waktu sampai masanya nanti singgah menyelinap kepada hati orang yang bercinta itu. Nanti datang perasaan. Apa dia perasaan tu? Antara dua lah, salah satu daripada dua. Kadang-kadang bila kita cinta rindu tu gembira kita. Kadang-kadang bila cinta tu sedih kita. Kan?
Terlalu kasih juga meleleh air mata. Terlalu rindu juga gembira kita. Jaga di antara dua tu, dekat situ ada kadang-kadang yang membawa kepada kerugian pada kita. Dalam dah dapat cinta tadi, cinta hakiki tadi macam tu. Jangan dipusing-pusing, jangan dikona-kona, hanya dengan Allah SWT saja. Tapi ingat, dia ada dua itu, dua persimpangan. Hal keadaan itu adalah kerana hati yang begitu rindu. Kadang-kadang bila cinta kita rindu, sehingga kadang-kadang cinta dalam hati pada satu pihak menimbulkan cahaya yang bersih. Ini yang baik, nur yang bersih. Itu kalau kita istilahkan tuan-tuan, apa juga yang mendatangkan kebaikan sebenarnya adalah semuanya nur. Ini kalau cerita nur ni, tapi kita tak cerita di sinilah. Sebenarnya semuanya berasal daripada nur. Ya, itu adalah cahaya yang bersih, nur yang baik, sehingga kadang-kadang yang bersangkutan orang itu bila dia cinta, rindu kepada orang yang dicintai, ya sepenuhnya dia senyum sendirian. Orang tak tahu hati dia dengan yang dicintai itu senyum dia, ketawa sendirian, gembira sendirian. Itu yang baik. Tetapi kadang-kadang pada pihak lain pula, gejolak rindu yang demikian itu dapat menjauhkan hati dan perasaan, sehingga seolah-olah kita jauh daripada pihak yang dicintai. Ini yang bahaya. Kerana itu dapat menimbulkan kadang sedih, susah, gundah, bahkan mengeluarkan air mata, dan tidak dapat tidur kadang-kadang bila kita merindui orang yang kita cintai itu. Itu tidak baik. Itu cahaya yang tidak baik. Kena jaga itu di antara dua tu tadi. Kalau yang baik tu ala kulli hal, alhamdulillah. Kalau yang macam ni, kena hati-hati. Hal keadaan ini bagi hamba-hamba Allah yang saleh, para wali Allah, dalam kecintaan mereka kepada Allah, mereka sentiasa menjauhkan diri mereka daripada hal-hal yang demikian. Jangan sampai tak tidur, jangan sampai tak tenteram, jangan sampai gundah gulana, jangan sampai susah hati, jauh sekali sampai putus asa, jangan. Ini dijaga oleh ulama-ulama, para wali Allah. Kerana mereka sangat takut kalau hati mereka menyelinap hal-hal yang membawa jauh hati mereka dengan Allah. Takut sebab itu nanti kita lupa ke Allah, putus hubungan dengan Allah, sehingga tidak terarah lagi hati mereka kepada Allah, terarah kepada yang lain. Oleh kerana ada hal-hal yang dapat menyelonong ke dalam hati mereka, ya, menyerap dalam hati mereka berupa ketentraman hati terhadap makhluk selain daripada Allah SWT. Lain pada Allah akan meresap nanti datang. Kona kita nanti ke situ. Itu jaga-jaga, takut. Bila lain pada Allah tu menyelenong tu tadi, maka dengan Allah lupalah kita. Tu para wali dia takut macam tu. Jadi jika terjadi yang demikian itu, berarti mereka jatuh daripada kedudukan mereka yang begitu tinggi sebagai hamba Allah yang cinta kepada Allah. Sudah putus hubungan, dah lupa dengan Allah SWT. Dan ini adalah bahaya buat mereka, orang-orang saleh. Sehingga ulama tasawuf berpendapat bahawasanya kesalahan yang demikian atau kejadian yang demikian adalah lebih dahsyat daripada dosa yang dikerjakan oleh orang awam. Orang saleh, wali-wali, kalau dia sampai lupa dengan Allah, itu mereka rasa, itu mereka katakan lebih hebat lagi, lebih dahsyat lagi, lebih berat lagi, lebih besar lagi daripada dosa yang dikerjakan oleh orang awam. Sebab dia para wali, tiba-tiba bila terlalu cinta pula timbul sedih pula dan sebagainya. Bahaya. Nanti lupa dengan Allah, jauh dengan Allah. Itu kesalahan besar. Lebih lagi besar daripada kesalahan, ya, orang-orang awam yang melakukan kesalahan. Rasanya orang awam, ya, apakah itu dosa kecil ataupun dosa besar, tidak ada artinya kepada hamba Allah yang saleh. Padahal kesalahan orang awam itu pada hamba yang saleh tak ada apa-apa.
Tapi bila dibuat salah macam tu, lagi besar daripada kesalahan orang awam apabila dibanding dengan kesalahan mereka. Kesalahan mereka itu lagi besar, yakni hati mereka sudah tidak jinak lagi, tidak unsun lagi. Kalau dalam bahasa tasawuf, unsun tu jinak, tidak mesra lagi. Maksudnya tidak meredai ketentuan Allah lagi, tidak sabar dengan ujian, dan tidak syukur dengan nikmat pemberian. Itu maknanya hatinya sudah tidak jinak lagi. Bahasa tasawuf namanya unsun, tidak mesra lagi dengan Allah. Ia tidak jinak lagi kepada Allah, sudah tidak tentram lagi kepada Allah, tetapi sudah jinak dan tentram kepada selain daripada Allah SWT. Ada lari, terkona dia, ikhlas tadi jadi hilang. Tu mereka takut, itu kesalahan besar pada mereka. Allahu Akbar. Itu yang ketiga kena jaga tu, ya. Inilah hakikat Allah. Inilah hakikatnya Allah SWT telah menurunkan kepada Nabi Daud alaihissalam. Allah berfirman pada Nabi Daud, ya Daud, inni haramtu 'alal qulubi ayyadkhulaha hubbi ma'a hubbi ghairi. Tu Allah berfirman pada Nabi Daud, wahai Daud, kata Allah, sesungguhnya aku mengharamkan, melarang, tak boleh pada hati manusia itu masuk cintaku. Cinta pada aku ada, di samping masuk pula cinta terhadap selain daripada aku. Cinta belah dua, tak boleh. Ya Daud, inni haramtu 'alal qulubi ayyadkhulaha hubbi ma'a hubbi ghairi. Aku tak nak dalam hati hambaku cinta pada aku ada, tapi cinta pada yang lain pun ada. Mani tidak ikhlas. Artinya Tuhan tidak suka apabila hati kita ini bersyarikat, berkongsi pada cinta atau berbagi kepada cinta. Tetapi Tuhan cinta, ya, tetapi Tuhan cinta apabila full kecintaan kita kepada Allah SWT dan tidak disentuh oleh cinta kepada selainnya. Jadi kalau kita cinta kepada Allah SWT sepenuhnya, barulah Allah cinta kepada kita. Allah tidak mencintai kita kalau cinta kita kepada Allah disentuhi oleh cinta selain daripada Allah SWT. Tidak full tadilah. Begitulah maksudnya. Jadi kalau cinta kasih kita hanya kepada Allah, macam contoh tadi, cinta pada perempuan, tapi bila ada perempuan di belakang pula dia berpaling, itu maknanya sudah tidak penuh lah. Biarlah yang di perempuan tu cantik ke, hebat ke, tapi yang kita kata cinta padamu tadi sajalah. Tapi itulah dia. Lain pengungkapan boleh diungkap, boleh ditulis, boleh disuarakan, tapi realiti gerak hati dia lain. Itulah namanya keikhlasan. Jadi mudah-mudahan kita dapat pelajaran yang halus, yang seni, tapi bermakna dan bagus, ya, untuk kehidupan kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Kerja kita macam biasa aja, jaga hati. Macam Ustaz Qayyim tadi, dia bertanding juga, tapi dia tak ada. Dan hadiah tu pun dia tak nampak. Dibagikan kalung emas, paun emas, apakah hadiah kan emas kan? Allahu Akbar. Baik, kesimpulan, itulah gambaran hakikat cinta bagi hamba Allah yang saleh, para wali Allah, terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sudah barang tentu untuk mendapatkan kemuliaan yang sedemikian tidak mudah dan tidak gampang. Kena mujahadah, tetapi memerlukan perjuangan, jihad dalam menentang musuh-musuh Allah, pengaruh-pengaruh dunia yang dipengaruhi oleh syaitan dan iblis masuk dalam nafsu kita, berupa iblis dan syaitan, dan harus dapat menguasai syahwat, ya, dan hawa nafsu. Dia menguasai jiwa kita lah, nafsu kita, di samping penghayatan dan pengamalan ajaran-ajaran iman dan ajaran-ajaran Islam. Itu dia rangkaiannya, ya. Bila Islam kita ikut bercahaya kita,
Bila iman kita ikut, cahayanya itu lagi kuat dengan keikhlasan yang cukup tinggi. Islam cahaya nur, iman cahaya nur, ihsan cahaya juga nur. Cuba kalau nak tahu bandingannya, yang dikatakan Islam itu ada cahaya, iman ada cahaya, ihsan ada cahaya, bandingannya macam alam nyata. Islam macam cahaya bintang di langit, iman macam cahaya bulan purnama, ihsan macam cahaya matahari di siang hari. Apa dia Islam? Islam kerja-kerja luaran yang kita buat ni Islam lah. Sembahyang, puasa, zakat, haji, itu rukun Islam luaran tu. Bercahaya tu. Tapi cahayanya baru cahaya bintang di langit. Kalau cahaya bintang di langit, kalau malam jarum jatuh, boleh cari jarum tak? Islam tu ada cahaya dah. Tapi gambarannya, kata ulama tasawuf, macam cahaya bintang di langit. Kalau jatuh jarum, cahaya bintang, boleh cari jarum tak? Susah. Tercucuk jarum, barangkali baru jumpa jarum. Tapi Islam tu kerja luar. Iman, jiwa kita dalam. Iman bercahaya juga. Tapi bila Islam kita kuatkan dengan iman dalaman, maka cahaya itu dia bertambah baik, tambah terang, macam bulan purnama. Okeylah kan? Tapi cari jarum tak dapat juga lagi. Kena minta bantuan juga lagi, torchlight dan sebagainya. Tapi bila ihsan, anta'budallah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Kalau ihsan sudah ada, hati kita dengan Allah saja, tidak dengan yang lain, tidak terpaut dengan apa-apa. Walaupun di luar ada dunia, di luar ada alam, di luar ada makhluk, tapi hati kita tidak lagi dengan alam, dengan makhluk, dengan Allah saja. Itu namanya ihsan. Cahaya bulan tadi bertukar, dia macam cahaya matahari di siang hari. Kalau siang hari apa macam? Senang tak berjalan? Senang tak bekerja? Senang tak menguruskan kehidupan kita? Jarum jatuh, tak payah suluh-suluh nampak. Macam itulah hati para wali Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang berlaku di alam ni, hati dia nampak semua dengan cahaya matahari. Kalau dengan cahaya bulan, belum lagi. Kalau dengan cahaya bintang, lagilah. Jadi kita orang awam ni masih lagi cahaya bintang. Kuatkanlah cahaya jadi cahaya bulan, baiki dalaman kita sampai peringkat ihsan, supaya terang macam cahaya matahari di waktu siang. Itu yang dikatakan, bila mata hati sudah bercahaya terang, apa juga yang berlaku di alam ini, dia sudah faham. Jadi bandingan tadi, Islam, iman, ihsan. Cahaya lahirnya bintang, bulan, matahari. Kalau dalam pelajaran fiqh, tasawuf, tauhid, tiga-tiga itu kena padukan. Jangan satu je ambil, dua tinggal. Jangan dua ambil, satu tinggal. Atau kalau dalam pelajaran kita nak menguasai itu, nak menambah cahaya, kena fiqhnya, syariat kena buat. Tasawuf dalam hati kena ikhlas. Tauhid hakikatnya semua bukan kita, itu Allah yang menggerakkan kita. Itu perbandingan ulama-ulama sebutlah ya. Jadi fiqh, tasawuf, tauhid kena ada. Lepas tu, itu semuanya menambah cahaya lah. Ilmu cahaya, faham cahaya, makrifah cahaya. Ilmu cahaya bintang tadi.
Bila kita faham dengan ilmu tu, maka cahaya itu bertambah macam cahaya bulan. Tapi bila kita makrifah, kenal betul, tahu, sudah tahu, faham sudah faham, tapi tak kenal-kenal juga lagi. Bila kenal, itu cahaya matahari di siang hari, terang jelas. Oleh sebab itulah tuan-tuan, para wali, bila Allah uji kepada saudara-saudara kita di Palestin macam tu, dia nampak rahsia ketuhanan. Itu dinamakan asrar, rahsia alam yang berlaku. Maka oleh sebab itu, kita jangan sedikit pun tanya kenapa Allah tidak menangkan orang Islam di Palestin. Jangan tanya, Allah tahu. Doa saja, mohon saja, ya Allah, berikanlah kekuatan pada saudara-saudara kami di Palestin. Jangan tanya kenapa tak dibagi menang, padahal orang Islam, padahal kanak-kanak ramai, wanita ramai. Itu jangan tanya. Kalau tanya itu salah. La tus'alu amma, ya, la tus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Jangan ditanya apa yang Allah buat, kita yang kena tanya oleh Allah SWT. Ini berlaku di zaman Mongol Tartar, masa jatuh kerajaan Islam di pusat kerajaan masa itu di Baghdad. Perang Islam dengan Kristian, 40 hari saja ratusan ribu orang Islam disembelih oleh orang Kristian. Kalah orang Islam, kitab-kitab orang Islam dicampak ke sungai Dajlah di Iraq tu, sampai penuh sungai. Keldai menyeberang tak payah ada jambatan, pijak di kitab tu saja. Air sungai Dajlah tu jadi hitam. Dakwat-dakwat kitab ulama-ulama itu cair. Dan Quran digantung di leher-leher keldai, di leher-leher anjing. Quran orang Islam tu nak menghapuskan, nak mengalahkan betul-betul orang Islam tu. Jadi berita tu sampai kepada ulama Mesir yang bernama Syekh Afipuddin di Mesir. Dia pun dengar, terkejut dia. Kenapa Allah tak peliharakan Quran? Kenapa Allah tak peliharakan orang Islam? Kenapa Allah tak menangkan orang Islam? Bila dia dengar cerita macam tu, dia berdoa macam tu. Kenapa ya Allah, Engkau biarkan orang Islam kalah? Engkau biarkan Quran digantung di leher anjing? Malam tu dia tidur, dia bermimpi. Datang seorang muda membawa kitab kepada Afipuddin, dan kitab itu dia baca ada 2 rangkap pantun Arab yang diterjemahkan pantun Arab. Jangan tanya itu perbuatan Allah, kamu yang kena tanya nanti. Kalau kamu tanya perbuatan Allah kenapa tak dimenangkan, ibarat kamu menyelam di lautan yang bergelombang, kamu akan tenggelam nanti dalam syair itulah. Bila siang barulah dia Astagfirullahalazim. Rupanya tanya tak boleh, itu ketentuan Allah SWT. Jadi hal-hal Palestin ni tuan-tuan jangan tanya kenapa tak bagi kekuatan. Jangan tanya bila nak bagi menang. Jangan, pertanyaan jangan. Doakan saja, mohon pada Allah SWT. Ya Allah, Engkau maha mengetahui semuanya. Menangkanlah, sabarkanlah, berilah kekuatan pada saudara-saudara kami di Palestin. Satukanlah umat-umat yang lain dapat memberi bantuan apa yang dapat kita beri bantuan. Kalau tak doa, kalau tidak sumbangan kebendaan pun dengan doa saja. Tapi jangan tanya. Itu pernah berlaku kepada ulama Afipuddin, nama ulama itu, di Mesir. Jadi jangan tanya. Takut nanti ada bertanya pula, kenapa orang Islam tak dimenangkan? Allah tahu. Itu juga satu hati. Itu yang dinamakan dia ilmu, faham,
makrifah. Cahaya bintang, cahaya bulan, cahaya matahari. Tiga tu. Baik, Islam, iman, ihsan. Fiqh, tasawuf, tauhid. Gabungkanlah itu semua. Yang itu tu yang nak kita sempurnakan, kita jaga. Yang fiqh tu yang mana? Yang beramal yang kita buat ni fiqh lah dah. Alhamdulillah dah. Kalau bahasanya syariat, tarikat, hakikat. Dia tiga-tiga itulah. Nanti bila tiga ada ni tuan-tuan, saya bagi dia punya clue-clue lah. Jadi biar semangat nak belajar ni, nak membaiki ni. Kadang-kadang ingat kita rasa kita ni okey dah. Jadi tiga tu kena ada. Syariat itu yang luaran tu, yang Islam tu lah. Tarikat itu yang ihsan tu lah, tasawuf. Hakikat itu yang tauhid tu lah. Hakikatnya semuanya Allah SWT, bukan kita. Rasa dah kita. Saya boleh bercakap, boleh membaca, boleh menghurai, ini semuanya bukan saya. Allah yang tolong, yang bantu. Kalau dia tak boleh tuan-tuan. Jadi itulah dia kesimpulannya. Jadi kalau dalam pelajaran tu syariat kena baiki, tarikat kena ada, hati kita jalan. Tarikat tu maknanya jalan hati kita ke mana nak tuju. Hakikatnya semuanya Allah Subhanahu Wa Taala. Tiga-tiga tu kalau terkumpul semua, itulah dinamakan dia ilmu makrifat. Yang saya sebut tadi, ilmu, faham, makrifat. Kena. Baik, itu sajalah untuk pagi ini. Jadi kalau saya ceramahkan tu macam itulah, memberikan clue-clue, gambaran. Rupanya banyak lagi kita nak lalui ke depan. Jadi mudah-mudahan dirahmati oleh Allah SWT. Jadi sakat itu insya-Allah akan datang nanti hikam 237, ya, berhasilnya penujuan hamba Allah kepada keridaan Allah. Macam mana nak dapat keridaan Allah saja, tidak yang lain. Nanti akan datang kita bincang. Baiklah, sakat itu dulu. Wallahu a'lam. Kita tangguh dengan surah Wal-As. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum bersurai ada maklumat, ya. Pagi ni kita ada pertemuan di Masjid Ubudiyah secara yang kuliah yang saya online tu. Jadi kalau nak datang, kita nak bentangkan carta yang saya cerita tadi, kita cartakan supaya nampak, dapat dilihat. Pukul 9, kira-kira pukul 11. Kalau nak datang silalah. Tak ada di semuka kita di Masjid Ubudiyah di atas.